Seperti yang dijanjikan, kami ada studio, uh, kami ada tetamu di studio sempena hari Malaysia yang disambut hari ini. Uh, saya ucapkan selamat datang kepada Profesor Madya, Dr. Syahrudin Baharudin di Nasional satu hari ini. Terima kasih. Ya, yes, selamat. Yeah. Baik, saudara, seperti yang diwar-warkan uh, Dr. Syahrudin adalah pensyarah dari Fakulti Sains Pertabiran dan Pengajian Polisi Universiti Teknologi Mara UITM Sya'alam. Baik, kita terus saja ke topik kita. Ya, yeah, yeah. Um, Seperti yang kita tahu hari ini kita bercakap uh, mengenai kebersamaan hmm. uh, rasa kebersamaan antara kita dan kalau kita lihat uh, entah mengapa uh, kebelakangan ini ramai uh, topik ini menjadi hangat dan isu ini uh, membuatkan kita rasa bahawa tidak ada rasa kebersamaan itu uh, bagi generasi yang ada sekarang ini hmm. kalau boleh doktor um, ungkap mengenai persoalan ini Uh, ya yeah, apa dia kalau uh, kita lihat eh mm -hmm. dalam uh, dalam uh, uniknya Malaysia ini eh uh, kebersamaan. Kerana itu satu konsep yang paling penting dalam Betul. konteks keunikan itu adalah unity in diversity mm -hmm. ataupun uh, kebersamaan dalam kepelbagaian. Uh, kerana kalau kita lihat apa dia apa yang berlaku semenjak daripada 1963 sampai sekarang ini uh, sudah pasti terdapat beberapa perkara yang perlu dilihat eh dan kebersamaan itu adalah antara ciri-ciri keunikan antara Sabah Sarawak dan juga Semenanjung Tanah Melayu. Uh, tapi uh, kita harus ingat dari sepanjang sejarah 51 tahun sudah pasti ada di kalangan kelompok-kelompok muda ataupun ada di kalangan kelompok-kelompok tertentu uh -huh. yang masih tidak memahami akan perkembangan atau proses sejarah yang berlaku itu. Uh, kerana itu berkemungkinan berlakulah apa yang disebut sebagai uh, cuba menyalahkan kenapa tidak sebagai contohnya Uh, diselesaikan masalah-masalah tertentu dan sebagainya. Tetapi hmm. bagi saya ini merupakan antara proses. Eh, sepanjang sejarah, dia mesti ada proses tertentu yang cuba diselesaikan. Tetapi ada beberapa perkara tertentu yang mungkin uh, tidak dapat diselesaikan sampai sekarang ini. Betul. Tetapi masih boleh. Uh, proses itu akan berjalan terus kerana sejarah itu akan terus berlaku. Yeah. Masih boleh diperbaiki sebenarnya? Ya, sudah semestinya. Baik, uh, kalau uh, kebelakangan ini juga sebenarnya kita diasak dengan uh, provokasi yang agak melampau saya kira. Yeah, yeah. Um, mengenai desakan agar Sabah dan Sarawak itu sendiri Keluar daripada Malaysia hmm. Kalau boleh doktor jelaskan apa sebenarnya agenda Di sebalik semua ini uh, Dia ada beberapa kumpulan-kumpulan tertentu eh. Sama ada di kalangan uh, civil society ataupun hmm. NGO Dan juga beberapa kelompok-kelompok akademik yang tertentu uh, Cuma lihat kepada uh, perjanjian ataupun uh, rundingan kobol Yang berlaku dalam tahun 1960-an hmm. uh, Kalau dalam konteks Sabah dia ada uh, 20 perkara Betul. Dan dalam konteks Sarawak dia ada 18 perkara memang terdapat beberapa perkara-perkara tertentu yang masih tidak dapat dilaksanakan secara tuntas uh -huh. ataupun secara lebih baik. Uh, kerana itulah desakan-desakan uh, itu telah mula dilakukan eh uh, dan suara-suara sumbang bagi saya telah mula keluar uh -huh. uh, tentang uh, kalau tidak dilaksanakan uh, kenapa tidak saja Sabah ataupun Sarawak misalkan keluar daripada Malaysia bagi saya sepatutnya persoalan itu tidak timbul kerana bagi saya apa 51 tahun sebenarnya adalah merupakan satu proses walaupun panjang 51 tahun itu tetapi mm. tetapi dari segi penubuhan sebuah negara bangsa maka 51 tahun itu adalah merupakan satu proses muda jadi dia tidak seperti mana negara-negara lain misalkan kalau kita lihat di Amerika Syarikat mm -hmm. kemerdekaan sudah berlaku 250 tahun dalam selepas 100 tahun itu pun masih berlaku beberapa proses pembinaan negara bangsa itu. Betul. Jadi kerana itulah dalam konteks uh, penubuhan Malaysia semenjak tahun 1963 uh -huh. uh, sudah pasti ada beberapa perkara yang masih tidak tidak puas uh, di kalangan kelompok-kelompok uh, tertentu uh -huh. dan bagi saya tanggungjawab sebuah kerajaan sama ada kerajaan pusat atau kerajaan negeri dia akan cuba untuk menyelesaikan masalah ini demi masalah itu uh -huh. dan uh, bagi saya proses 51 tahun itu bukan satu proses yang pendek daripada sudut pembinaan negara bangsa itu uh -huh. Uh -huh. dalam satu ungkapan yang um, padat tetapi lengkap uh, sekali lagi saya ingin bertanyakan apa sebenarnya motif sebenar suara-suara sumbang ini dia suara-suara begini uh, disuarakan uh, mungkin atas aspek-aspek tertentu. Eh. Uh -huh. uh, kita cuba lihat daripada sudut positif. Lah, eh. Apa uh -huh. dia, jangan kita lihat segala-galanya daripada sudut negatif. Eh. Positifnya adalah semata-mata mereka cuba mendapatkan hak. Yang penting sekali kalau kita dengar pandangan mereka dan kita cuba laksanakan apakah hak-hak yang cuba diminta itu, uh -huh. uh, insyaAllah dia akan cuba selesaikan masalah itu dah, dah, secepat mungkin. Dan bagi saya kerajaan pusat dan kerajaan negeri pun uh, cuba Sedaya upaya untuk menyelesaikan masalah itu. Yang pentingnya adalah bagaimana persefahaman antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri mm -hmm. dan persefahaman antara rakyat antara tiga-tiga uh, wilayah itu sepatutnya diperkukuhkan dan diperkuatkan. Baik, um, dua perkara ini diskriminasi, yeah. uh, dominasi hasil sumber bahan mentah. Yeah. Benarkah perkara ini wujud? Uh, dominasi begini ya dia ada satu perjanjian yang eh, antara mm -hmm. kerajaan Ini konsep federalism ya eh, antara kerajaan pusat dan kerajaan negeri mm -hmm. uh, ada beberapa bahan mentah yang uh, yang uh, sebagai contohnya soal minyak ya eh, soal gas asli uh, negeri, negeri Sabah antara antara negeri yang terkaya eh pengeluar gas asli yang terbesar ya eh, bukan saja dalam konteks Asia Tenggara tapi mungkin simpanan terbesar dalam konteks eh, dunia mm -hmm. tetapi ada ada orang kata ...pembahagian antara tanggungjawab kerajaan pusat dan tanggungjawab kerajaan negeri. Betul. Bagi saya kalau ada beberapa perkara yang tidak dapat diselesaikan... ...ini perlu diselesaikan secepat mungkin eh, kerana ia menyentuh soal Sabah sendiri sebagai pengeluar. Sepatutnya uh, Sabah sendiri boleh memiliki dan uh, menikmati, menikmati segala sumber itu. Dan soal dominasi, uh, bagi saya uh, memang uh, ada sesuatu konflik uh, ataupun sesuatu perdebatan di situ. Uh -huh. Adakah misalkan dari segi politiknya dan juga daripada sudut pentadbirannya... Kerajaan pusat lebih dominan eh, daripada kerajaan negeri. Kan eh, dalam perlembagaan persekutuan eh, ada, ada hak kerajaan pusat, ada hak kerajaan negeri, Betul. dan itu perlu dirundingkan sekali lagi untuk sama-sama wujudkan suatu kerjasama eh, dalam konteks eh, hak Sabah, hak Sarawak dan juga hak di Semenanjung Tanah Melayu. Baik, um, ya. Doktor dan Saudara, sebenarnya sengaja saya bangkitkan soalan uh, yang saya kira panas di awal perbincangan kita, kerana tujuan saya untuk mengaitkan dengan soalan yang seterusnya. Tidak cukupkah uh, inisiatif kerajaan dalam usaha membangunkan Sabah dan juga Sarawak kerana dalam tempoh uh, 51 tahun uh, ini bagaimana Doktor kita dapat um, melihat uh, evolusi pembangunan uh, sosio, ekonomi dan juga politik yang dinikmati oleh penduduk uh, Sabah, Sarawak khususnya? Uh, yeah, dia ada beberapa perkara yang sudah pun dilaksanakan mm -hmm. eh, terutama daripada sudut pembangunan dan juga dari sudut infrastruktur. Uh, ...tapi berkemungkinan ada beberapa perkara yang masih belum selesai. Ya. Uh, misalkan dia, kalau kita lihat di Sabah-Sarawak sendiri... Uh, ...aspek infrastruktur iaitu perhubungan daratan. Mm -hmm. uh, uh, mungkin kerana Sabah dan Sarawak itu merupakan satu kawasan yang sangat besar. Uh, contohnya macam kalau Sarawak merupakan suatu kawasan yang banyak sungainya... ...dan berkemungkinan nak membuat infrastruktur secara besar-besaran... ...di dalam mm. kos yang besar. Begitu juga di Sabah dengan kawasan pergunungannya. Uh, tetapi bagi saya penumpuan mesti diberikan dan kerajaan pusat sekarang ini pun sudah menumpukan perhatian untuk membangunkan infrastruktur dalam konteks Sabah dan Sarawak. Dan bagi saya, itu perlu dipertingkatkan dan diperhebatkan uh -huh. supaya segala sumber asli yang dimiliki oleh Sabah-Sarawak itu dapat dihamburkan dan dapat diberikan kepada masyarakat terutama dalam proses penyelesaian masalah infrastruktur. Dan bagi saya, ada satu lagi masalah yang paling besar iaitu soal, kemiskinan, eh. soal uh, kemiskinan. Soal kemiskinan. Uh -huh. nah, sepatutnya uh, tidak timbul isu kemiskinan dalam konteks Sabah dan Sarawak dan ini perlu diberikan penegasan terutamanya oleh kerajaan pusat dan kerajaan negeri untuk menyelesaikan masalah kemiskinan dan juga menyeimbangkan pendapatan antara rakyat di kedudukan negeri itu. Baik, um, apabila doktor uh, menyentuh soal kemiskinan itu, ya. uh, kalau saya juga boleh kaitkan dengan soal pendidikan itu sendiri. Ya. Um, tidakkah uh, sudah terlalu lama masalah ini um, Begitu lama dibiarkan uh, sehingga memungkinkan uh, rakyat Sabah dan Sarawak itu dibelenggu. Adakah nasib mereka dipertahankan? Uh, berapa lama lagi perlu mereka tunggu untuk masalah ini benar-benar diselesaikan? Ya, fokus perlu diberikan. Selain daripada infrastruktur tadi, saya setuju dengan pandangan Fiona mengatakan bahawa Uh, pendidikan. Eh. Uh -huh. uh, kerana Sabah dan Sarawak itu merupakan satu kawasan yang sangat besar. Kerana itu terdapat kawasan-kawasan yang dimajinaliskan okay. eh, ataupun diketepikan. Bukan diketepikan lah tetapi tetapi kerana terlalu jauh pendalaman, jadi bermakna fokus untuk menyelesaikan masalah pendidikan itu hmm. mungkin menghadapi kesukaran. Kerana itu bagi saya salah satu daripada strategi untuk menyelesaikan masalah kemiskinan itu, sewajarnya adalah meningkatkan taraf pendidikan, terutamanya di kawasan pendalaman. Kita hmm. lihat bahawa di Sabah dan Sarawak terdapat kawasan-kawasan yang agak neglected di situ. Susah untuk dihubungi sebenarnya. Ya, ya, kerana faktor infrastruktur Betul. dan juga faktor-faktor kawasan yang sangat besar tadi itu. Uh -huh. Jadi kerajaan pusat dan juga dan juga kerajaan negeri harus menumpukan perhatian untuk menyelesaikan masalah itu. Eh, kerana uh, kita tidak mau sebuah negara yang akan menuju kepada negara maju tahun 2020 terdapat kawasan-kawasan yang masih lagi ketinggalan daripada sudut pendidik, pendidikan uh -huh. dan juga ketinggalan daripada sudut infrastruktur tadi itu. Uh, kalau dengan um, kalau boleh saya ucapkan yeah. uh, mundur mungkin Uh, ya dia dia, dia ada satu proses kemunduran apabila dibandingkan dengan kawasan-kawasan di bandar uh -huh. eh. uh, kalau kita lihat misalkan di Sabah Sarawak perbandingan antara kawasan Kota Kinabalu kawasan Sandakan dan kawasan-kawasan Tawau misalkan hmm. dengan kawasan pedalaman Betul. itu sudah cukup untuk melihat betapa berbezanya hmm. di Sarawak sendiri sebagai contohnya kalau kita melihat perbandingan antara Kuching Sibu dan Miri dengan kawasan pedalaman sudah tentu berbeza belum dibandingkan lagi dengan kawasan di tanah melayu eh kerana uh -huh. itu bagi saya beberapa proses untuk menyeimbangkan uh, proses pendidikan dan juga kemiskinan itu mesti diselesaikan dan insyaallah kalau ada concerted effort ataupun uh -huh. suatu usaha bersama uh, yang berlaku uh, di antara kerajaan pusat atau kerajaan negeri ataupun di di kalangan parti-parti politik ataupun NGO bagi saya apa dia mudah bagi Sabah Sarawak itu diselesaikan Betul. dengan kekayaan yang sedia ada uh -huh. uh, sepatutnya tidak timbul isu kemiskinan dan tidak timbul isu uh neglected behind uh -huh. eh, dalam konteks politik. Kerana dalam isu yang baru-baru ini juga ada menyentuh bahawa kalau um, rakyat kita yeah. sanggup membantu rakyat di luar negara, yeah. uh, siapa yang akan bantu rakyat di dalam negeri kita sendiri? Dan saya kira ini juga menjadi satu um, isu yang sangat panas uh, yeah. mengenai isu kebanjiran pendatang haram dari negara jiran kita iaitu uh, Filipina dan juga Indonesia, khasnya di Sabah. Um, dan juga Sarawak menjadi satu lagi isu yang dipolemikkan sebenarnya. Jadi bagaimana doktor melihat kepada isu kebanjiran pendatang asing ini? Ya, secara seriusnya memang perlu diselesaikan eh kerana kita telah pun menubuhkan RCI, eh, Royal mm -hmm. Commission uh, yang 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 sudah pun ditubuhkan. Uh, kerana itu beberapa saranan-saranan yang dikemukakan itu sepatutnya boleh diselesaikan. Mm -hmm. uh, kebanjiran golongan-golongan uh, imigran itu Uh, bukan sahaja kebanjiran akan menjejaskan faktor-faktor ekonomi Ataupun faktor-faktor pembangunan yang lain uh -huh. Tetapi sudah tentu ia berkait rapat dengan soal keselamatan negara eh, apa, the Social security Betul. Dan juga beberapa aspek-aspek yang lain Jadi kerana itulah bagi saya fokus itu mesti diberikan eh, Untuk menyelesaikan masalah-masalah tadi Terutamanya kebanjiran tersebut uh, Supaya nanti dia tidak menjadi barah dalam konteks uh, politik negara Betul dan... Um rintitan itu kita sebenarnya agak galau ekoran um, kejadian di um, pencerobohan di Pairan sabah baru-baru ini uh, ada sebenarnya ancaman dari luar yang nampaknya um, sabah mahu direbut dan apa pendirian kita apa yang perlu kita lakukan untuk uh, sabah itu kekal bersatu dalam malaysia ini sendiri Ya, pada itu satu ancaman yang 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 saya kira bukan kecil ya. Eh. Uh -huh. uh, kerana itu bagi saya apa dia seinci si tanah pun kita harus pertahankan Betul. Eh. Uh, pertahanan itu mestilah menjadi salah satu teras bagi uh -huh. kita. Uh, tidak guna kita mempunyai pertahanan yang kuat kalau kita mudah dicerobohi. Uh -huh. eh. kerana itu bagi saya uh, perkara itu sepatutnya diselesaikan secara secara tuntas. Uh, bukan saja soal pertahanan dalam konteks national security uh -huh. tetapi kita harus melihat juga dalam aspek yang lain uh, misalnya kata sudah pasti eh uh, keselesaan rakyat, kemakmuran rakyat, kekayaan rakyat itu juga perlu ditekankan Ya, kerana uh, kalau kita mempunyai keselamatan yang hebat tetapi rakyat merasa keluh-kesah dengan apa yang berlaku, ini juga tidak mungkin uh, mengujudkan satu kestabilan dalam konteks negara. Uh -huh. Jadi semua perkara itu mesti diselesaikan dalam konteks yang lebih luas, bukan sahaja dalam soal keselamatan dalam negara tetapi mesti melihat kepada soal pembangunan, soal ekonomi, soal budaya, soal rentas budaya. Ini kehebatan apa dia, Sabah, Sarawak dan uh -huh. juga Malaysia. Kerana uh, kepelbagaian itu sebenarnya mengujudkan unity. Betul. Jadi konsep... Uh, kesepaduan dalam kepelbagaian itu sepatutnya. penting. Ya, kebersamaan itu patut ditekankan uh, dalam proses uh, merayakan Hari Merdeka ataupun Hari Malaysia uh, selama 50 tahun Betul. ini. Betul. Baik, terima kasih Dr. kerana yeah. sudi bersama kami hari ini. Ya, yeah, terima kasih Pina. Dan itu dia Profesor Madia Dr. Shaharudin Baharudin dari Fakulti Sains Pentadbiran dan Pengajian Polisi, University Teknologi MARA UiTM. Sya'alam.